was a ship that put to sea. The name of the ship was a Billy of Tea. The winds blew up her bow, dipped down or below my bully boys blow. Soon may the willow man come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She'd not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the willow man come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Tidak tuh, belum keluar lagi. Lambatnya. Oke, kita nunggu. Sudah tuh, sudah lagi ambil bag. Bag. Hei. Atau atan ya kau. Atau atan lah. Assalamualaikum, apa khabar? Hai, dah 2 minggu saya tak bersiaran kan. Ni kat mana ni, saya balik kampung macam biasa. Tuatan. Tuatan, tuatan. Oh, tuatan. Tuan seorang aja, tuatan lah. Baiklah, tuatan. Orang jauh datang. Orang jauh datang. Orang jauh datang. Ha, bercari, bercari. Ha, bercari. Hai. Bes. Salam. Abang sini dek. Hah? Abang sini. Hah? Abang ikut apa? Ya ke? Habis? Ha? Sihat? Sihat. Alhamdulillah. Ya, orang bakal lagi. Ni bayi. Mak ya ke? Mak ibu. Mak ibu? Anaknya. Papa tidur kak. Oh, apa papa tidur? Ha, jom. Jom. Ya, kita apa ni? Hei, kena sejuk. Kena sejuk tangan kamu. Ha? Bes di sini, Nun. Bes di sini, Nun. Bes. Ada kawan sih, ada kakak sih. Ada, dua-dua banyak. Banyak? Tak nak? Jom, jom. Abang pergi sini lagi sikit nak? Simak pergi lagi? Kena? Si bes? Kapal seda? Hindu apa tak bang? Oh, Hindu apa? Kena abang tidur agak lebih lon? Masa tidur? Tidur macam ni tidur? Tidur. Oh, bes? Oh, tempat dia tidur. Nini mak tidur kah? Sono. Tidur belum sik semua. Jam ni semua. Stok kan tok ah semua. Jam ni lah. Simo lah. Simo. Oh. Ada mutah sih. Sedah. Sedah mutah. Kangen ada sih sinon. Sedah. Eh, kangen sedah. Oh. Kangen rumah jauh. Rumah jauh. Macam ni jauh ni rumahnya. Macam ni. Dalam ni. Ha. Jauh. Oh. Okey dah, bye. Bye. Ha, apa bunyi ya, Mam? Selamat datang kepada penumpang yang akan C4 tak?
Apa nak apa? Ha? Abang makan ni. Abang. Wei. Okey. Sambia. Ada. Don't ask why, don't be shy, la la la.